kelancaran bulan kemerdekaan SNK Singapura orang awam. Mana-mana negara, okay, mana-mana negara daripada sekolah rendah ke sekolah menengah belajar sejarah. Mereka belajar sejarah negara mereka sendiri. Kita pun belajar sejarah negara kita sendiri. Bermula daripada penaklukan Melaka sehinggalah kita mencapai kemerdekaan Sarawak Asal. Ya? Kenapa kita belajar sejarah sejak daripada bangku sekolah? Kerana untuk menanamkan semangat.